Rawatan kanser hati. Rawatan bergantung terutamanya pada perkara berikut: bilangan, size, dan kedudukan tumor pada hati, keadaan fungsi hati, dan sama ada pesakit mengalami sirosis, sama ada kanser tersebut telah merebak keluar hati. Faktor yang harus dipertimbangkan termasuk umur, kesehatan dan pertimbangan rawatan dan kesan sampingan yang mungkin berlaku. Beberapa pilihan rawatan: pembedahan, ablasi, embolisasi, terapi bersasaran, terapi sinaran, kemoterapi. Pembedahan, pilihan untuk individu yang mengalami kanser hati tahap awal. Pakar bedah mungkin menyingkirkan seluruh hati atau hanya bahagian yang mengalami kanser. Jika seluruh hati disingkirkan, organ ini akan diganti dengan tisu hati sihat daripada penderma, pemindahan hati. Ablasi, kaedah untuk memusnahkan kanser pada hati. Kaedah ini adalah untuk mengawal kanser hati untuk menambahkan jangka hayat. Kaedah ini mungkin digunakan untuk individu yang menunggu untuk pemindahan hati atau mungkin juga digunakan untuk individu yang tidak sesuai untuk pembedahan. Pembedahan untuk menyingkirkan tumor mungkin tidak sesuai karena sirosis atau keadaan lain yang mengakibatkan fungsi hati menjadi lemah, atau lokasi tumor di dalam hati, atau masalah kesehatan yang lain. Kaedah-kaedah tersebut antaranya termasuk ablasi radiofrekuensi. Dokter menggunakan prob khusus yang mengandungi elektrod halus untuk memusnahkan sel kanser dengan haba. Ultrabunyi, CT atau MRI mungkin digunakan untuk memandu prob tersebut ke tumor. Suntikan etanol perkutaneus, dokter menggunakan ultrabunyi untuk memandu satu jarum halus ke dalam tumor hati. Alkohol, etanol, disuntikkan secara langsung ke dalam tumor dan memusnahkan sel-selnya. Prosedur ini boleh dilakukan sekali atau 2 kali seminggu. Embolisasi. Untuk pesakit yang tidak dapat dibedah atau dilakukan pemindahan hati, embolisasi atau kemoembolisasi boleh menjadi salah satu pilihan. Dokter akan memasukkan kateter halus ke dalam arteri pada kaki dan menggerakkan kateter tersebut ke dalam arteri hati. Untuk melakukan embolisasi, dokter akan menyuntikkan span halus atau zarah lain ke dalam kateter. Zarah-zarah tersebut menghalang aliran darah melalui arteri tersebut. Bergantung pada jenis zarah yang digunakan, halangan tersebut mungkin bersifat sementara atau kekal. Tanpa aliran darah dari arteri hati, tumor tersebut musnah. Walaupun arteri hati tersumbat, tisu hati yang sehat masih menerima darah dari vena portal hati. Untuk kemoembolisasi, dokter menyuntikkan obat anti-kanser, kemoterapi, ke dalam arteri sebelum menyuntikkan zarah halus yang menghalang aliran darah. Tanpa aliran darah, obat kekal lebih lama di dalam hati. Embolisasi sering mengakibatkan abdomen sakit, loya, muntah-muntah, dan demam. Terapi bersasaran, sorafenib, Nexavar, ialah terapi bersasar yang pertama yang diluluskan untuk kanser hati. Terapi bersasaran melambatkan pertumbuhan tumor hati dan mengurangkan bekalan darah. Obat tersebut diambil secara oral. Kesan sampingannya termasuk rasa loya, muntah-muntah, kudis pecah-pecah di mulut dan hilang selera makan. Kadangkala, pesakit mungkin mengalami sakit dada, masalah perdarahan, atau melepuh pada tangan dan kaki. Obat tersebut boleh juga mengakibatkan tekanan darah tinggi. Terapi sinaran. Kaedah ini menggunakan sinar bertenaga tinggi untuk memusnahkan sel kanser. Terapi ini boleh menjadi pilihan untuk sesetengah individu yang tidak dapat dibedah. Kadangkala terapi ini digunakan dengan pendekatan cara lain. Terapi sinaran mungkin juga digunakan untuk membantu mengurangkan kesakitan akibat kanser hati yang telah merebak ke tulang.
Dokter menggunakan dua jenis terapi sinaran untuk merawat kanker hati. Terapi sinaran luaran. Sinaran diperoleh daripada pemecut linear. Alat ini menumpukan alur sinaran pada dada dan abdomen. Terapi sinaran dalaman. Sinaran ini berasal dari sfera radioaktif yang halus. Dokter menggunakan kateter untuk menyuntikkan sfera halus ke dalam arteri hati. Sfera tersebut menghalang bekalan darah ke tumor pada hati. Kesan sampingan terapi sinaran termasuk rasa loya, muntah-muntah, atau cirit-birit. Kemoterapi. Penggunaan obat untuk memusnahkan sel kanker kadangkala digunakan untuk merawat kanker hati. Obat tersebut biasanya diberikan secara intravena. Obat tersebut memasuki aliran darah dan tersebar ke seluruh tubuh. Kemoterapi mungkin diberikan di bagian pesakit luar di hospital atau di pejabat dokter. Jarang sekali Anda perlu tinggal di hospital untuk mendapat rawatan ini. Kesan sampingan kemoterapi bergantung terutamanya pada jenis obat dan jumlah obat yang diberikan. Kesan sampingan antaranya termasuk rasa loya dan muntah-muntah, hilang selera makan, sakit kepala, demam dan seram sejuk, dan rasa lemah. Sesetengah obat mengurangkan arah sel darah yang sihat dan besar kemungkinan Anda mudah mendapat infeksi, mudah mengalami lebam-lebam atau perdarahan, serta berasa sangat lemah dan letih.